kali ni kita nak lihat macam mana cara kita menyelesaikan masalah melibatkan kesatuan set. Okey, ini contoh soalan dia. Okey, misal kata, oops, tak payah zoom lah ya. Okey, cool. Okey. Kita ada 26 orang murid menyertai program pengakap tepi sungai. Aktiviti yang dilakukan dalam program tersebut ialah berkayak dan memancing ikan. 18 orang murid berkayak dan 15 orang murid memancing ikan. Manakala 9 orang murid terlibat dengan kedua-dua aktiviti. Okey, so kita nak cari berapa jumlah murid yang terlibat dalam aktiviti program. Tapi kita akan kira juga berapa yang tidak terlibat. Okey, first step kita kena fahamkan masalah dulu. Okey, macam mana sekalipun memang kena fahamkan masalah. Alright, so di sini dia dah beritahu jumlah murid 26, berkayak 18, memancing ikan 15. Okey, ada maklumat ni. Okey, so kita cuba selesaikan soalan ni. Kita sediakan tadi, mana dia? Ha, okay, ni dia. Alright, so ni kita punya data tadi, maklumat. Okay, saya dah copy down. Alright, so kita nak hitung jumlah yang terlibat dalam program. Okay, so saya padam dulu ni. Okay, kita nak mudah sebenarnya, kita boleh lukiskan rajah van lah. Paling mudah sekali rajah van. Okay, kita ada jumlah. Sebenarnya ada jumlah, maksudnya kita kena ada set semester. Okay, ni set semester. Kita ada kayak, memancing. Lepas tu kita ada kayak dan memancing. So kita ada dua, ada persilangan. So kita punya gambar rajah macam ni lah. Okay, K untuk kayak, M untuk memancing. Macam sama macam menyelesaikan masalah persilangan. Kita akan buat maklumat ni, kita daripada maklumat yang paling detail ni, persilangan ni ke atas. Okay, so kayak dan memancing kita ada 9 orang. Okay, tengah-tengah. So untuk memancing kita ada 15. So bahagian sini nak cari dia, 15 tolak 9. So sini adalah 6. Okay. Takpelah, biarlah supaya jelas nampak ya. Okay, untuk yang kayak kita ada 18. So sini 18 tolak 9, kita dapat 9. Okay, untuk yang tidak menyertai langsung di luar ni, total kita 26. So 26 kita kena tolak 9, tolak 9, tolak 6. Awak akan dapat jumlah yang di luar yang langsung tak terlibat dengan apa-apa. Okay, 2. Ya, yeah? Alright, so kita tulis ni dulu. Okay, so soalan dia tanya, hitung jumlah yang terlibat dalam program. Maksudnya yang terlibat dalam program hanyalah kayak dan memancing. So kita nak hitung jumlah N bagi kayak kesatuan memancing. Ha, macam ni. N bagi kayak kesatuan memancing. So senang sahaja, semua rantau yang di tengah-tengah ni lah kan. So 9 tambah 9 tambah 6, jawapan dia 24. Okay, macam ni je, senang kan.